salam sejahtera dan selamat berjumpa kembali. Cikgu ucapkan kepada anak-anak murid sekalian. Saya, Cikgu Gan, guru yang mengajar matematik tingkatan 3 di Sekolah Menengah Kebangsaan Sri Bintang Selatan, Kuala Lumpur. Hari ini, kawan kita, Rafi, kelihatan sedih. Marilah kita bertanyakan, apakah masalah yang Rafi hadapi? Berikut adalah hasil lukisan kerja projek RBT Rafi. Rafi menentukan bahagian A, nilai sudut X, dan bahagian B, nilai sudut Y dengan menggunakan protractor, dan bahagian C, panjang QR dengan menggunakan pembaris. Cikgu Nora memulangkan kerja projek RBT kepada Rafi dan meminta Rafi menunjukkan langkah demi langkah jalan kerja dalam menentukan sudut bagi X, sudut bagi Y dan panjang bagi QR. Rafi kerunsingan dalam hal ini. Marilah kita sama-sama membantu Rafi. Sudahkah murid-murid bersedia dengan alat tulis, buku nota dan kalkulator? Jom, mari kita mulakan. Garis PQRS dan garis PTUV adalah tangen sepunya bagi kedua-dua bulatan berpusat di A dan B. Segitiga PQA dan segitiga PRB adalah serupa. Sudut PAQ sama dengan sudut PBR, iaitu 70 darjah. Sudut RBM adalah sudut pada pusat bulatan dan sudut RCM adalah sudut pada lilitan bulatan yang dicangkum oleh lengkok RM yang sama. Ingatkah lagi murid-murid yang sudut pada pusat bulatan adalah dua kali nilai sudutnya pada lilitan bulatan yang dicangkum oleh lengkok yang sama? Dengan itu, sudut bagi C iaitu X sama dengan 70 darjah bahagi 2. Sudut bagi X sama dengan 35 darjah. Segitiga BRC ialah segitiga sama kaki. Dengan itu, sudut BRC sama dengan sudut BCR bersamaan 35 darjah. Titik R ialah titik ketenjenan. Dengan itu, sudut BRS ialah 90 darjah. Sudut bagi Y sama dengan 90 darjah tolak 35 darjah. Sudut bagi Y bersamaan dengan 55 darjah. Bagi menentukan panjang QR, kita perlu merukis satu garis lurus yang selari dengan QR dan melalui titik A. Di sebelah hujung titik sentuhan dengan garis lurus BR, kita labelkannya sebagai E. Garis lurus QA sama panjang dengan garis lurus AE. Panjang AQ sama dengan panjang ER. ABERQ ialah sebuah segi empat tepat. Sekarang, marilah kita lihat segitiga ABE. Segitiga AEB ialah sebuah segitiga bersudut tegak. Dengan menggunakan teorem Pythagoras, kita boleh menentukan panjang AE. AE kuasa 2 sama dengan AB kuasa 2, iaitu kurungan 4 tambah 8 tutup kurungan kuasa 2 tolak EB kuasa 2, iaitu 4 kuasa 2. AE kuasa 2 sama dengan 128. Dengan mengenakan punca kuasa 2 pada kedua-dua belah persamaan,
AE sama dengan 11.31 cm. Akhirnya, panjang QR sama dengan 11.31 cm diperolehi. Kita telah berjaya membantu Rafi menunjukkan langkah pengiraan bagi kerja projeknya. Jalan penyelesaian yang ditunjukkan sebentar tadi adalah berkenaan dengan sudut dan tangen bagi bulatan. Apa kata cikgu teruskan dengan 9 soalan yang cikgu sudah sediakan untuk menguji kefahaman murid-murid dalam masalah yang melibatkan sudut dan tangen bagi bulatan? Sudahkah murid-murid bersedia? Jika ya, jom mari kita mulakan dengan soalan pertama. Rajah ini menunjukkan sebuah bulatan berpusat di O. ABC ialah tangen kepada bulatan. Diberi bahawa sudut BDE ialah 60 darjah. Hitungkan bahagian A, sudut bagi X, dan bahagian B, sudut bagi Y. Segitiga BED ialah sebuah segitiga bersudut tegak kerana ia merupakan segitiga dalam semi bulatan. Nilai sudut bagi X sama dengan 180 darjah tolak 90 darjah tolak 60 darjah bersamaan dengan 30 darjah. Senang kan? Murid-murid cuma perlu ingat dua perkara sahaja, iaitu yang pertama, segitiga dalam semi bulatan ialah satu segitiga bersudut tegak. Dan yang kedua, jumlah sudut pendalaman sebuah segitiga ialah 180 darjah. Kita teruskan ke bahagian B. Titik B ialah titik ketangenan dengan sudut APO atau sudut ABD ialah 90 darjah. Nilai sudut bagi Y sama dengan 90 darjah tolak 30 darjah bersamaan dengan 60 darjah. Berjayakah murid-murid mendapat jawapan yang betul? Bagus sekali! Marilah kita teruskan ke soalan kedua. Rajah ini, garis lurus BC dan garis lurus CD ialah tangen kepada bulatan berpusat di O. Soalannya, adakah segitiga CBO dan CDO congruent? Berikan sebab anda. Marilah kita lihat rajah ini. Jejari bulatan OB dan OD adalah sama panjang. Seterusnya, sudut pada titik ketangenan B dan D, sudut CBO dan sudut CDO ialah 90 darjah. Panjang kedua-dua tangen dari titik C yang terletak di luar bulatan ke titik ketangenan B dan D adalah sama panjang. Dengan itu, CB sama panjang dengan CD. Garis CO membahagi dua sama sudut BCD. Dengan itu, sudut BCO sama dengan sudut DCO. Dan sudut BOC sama dengan sudut DOC. Oleh kerana kesemua sisi dan sudut yang sepadan antara segitiga CBO dan segitiga CDO adalah sama, dengan itu segitiga CBO dan segitiga CDO adalah congruent. Soalan yang ketiga. Rajah ini menunjukkan satu bulatan berpusat di O dengan titik ketangenan di B dan D. Apakah hubungan antara sudut bagi X dan sudut bagi Y? Sudut CBO dan sudut CDO sama dengan 90 darjah.
jumlah sudut pedalaman bagi segitiga empat BCDO ialah 360 darjah. Dengan itu, hubungan yang diperolehi ialah hasil tambah nilai sudut bagi X dan nilai sudut bagi Y ialah 180 darjah. Ini pula ialah soalan yang keempat. Rajah ini menunjukkan bulatan berpusat di O. ABC dan CDE ialah tangent kepada bulatan. Diberi bahawa sudut BCD sama dengan 48 darjah. Hitungkan nilai X. Garis lurus CDE dan garis lurus CBA adalah tangent kepada bulatan berpusat di O. Panjang CB sama dengan panjang CD. Dengan itu, segitiga CBD ialah segitiga sama kaki. 48 darjah tambah sudut CBD tambah sudut CDB sama dengan 180 darjah. Dengan itu, sudut CBD tambah sudut CDB bersamaan dengan 132 darjah. Sudut CBD sama dengan sudut CDB. Dengan itu, sudut CDB sama dengan 66 darjah. Maka, nilai bagi sudut X bersamaan dengan 180 darjah tolak 66 darjah. Hasilnya 114 darjah. Seronoknya belajar sudut dan tangent bagi bulatan ini. Jom, kita teruskan dengan soalan kelima. Rajah menunjukkan bulatan berpusat di O. Diberi bahawa PQR ialah tangent kepada bulatan. Jejari bulatan ialah 3 cm dan QR sama dengan 8 cm. Tentukan bahagian A, sudut TRQ. Bahagian B, panjang ST dalam cm. Titik Q ialah titik ketenjenan. Sudut OQR atau sudut SQR ialah 90 darjah. Segitiga SQR ialah satu segitiga bersudut tegak. Sudut TRQ sama dengan sudut SRQ. Sudut SRQ boleh dihitung dengan menggunakan nisbah trigonometri iaitu tangent. Nisbah tangent bagi sudut SRQ sama dengan panjang sisi bertentangan iaitu SQ 6 cm kepada sisi bersebelahan iaitu QR 8 cm. Murid-murid, masihkah anda semua ingat cara nak dapatkan nilai sudut SRQ dengan menggunakan kalkulator? Ya, pada kalkulator saintifik, tekan shift tangent kurungan 6 bahagi 8 tutup kurungan. Kemudian tekan simbol sama dengan dan 36.87 darjah atau 36 darjah 52 minit akan wujud di skrin kalkulator anda. Dengan itu, sudut TRQ sama dengan 36.87 darjah atau 36 darjah 52 minit. Sudut STQ ialah 90 darjah kerana ia adalah sudut dalam semi bulatan atau sudut pada lilitan bulatan yang dicangkum oleh diameter. Dengan itu, sudut TSQ bersamaan dengan 53.13 darjah. Merujuk kepada sudut TSQ, 53.13 darjah ST ialah sisi bersebelahan
dan SQ ialah panjang sisi hypotenuse. Maka kita akan menggunakan nisbah kosinus untuk menilai panjang ST. Kosinus bagi sudut 53.13 darjah ialah nisbah ST kepada SQ, iaitu 6 cm. Seterusnya, ST sama dengan 6 darab kosinus 53.13 darjah. ST sama dengan 3.6 sifar sentimeter. Seronok belajar, kan? Mari kita teruskan lagi. Soalan ke-6. Rajah ini menunjukkan bulatan dengan titik ketenjenan DQ. Sudut RQT ialah 36 darjah dan sudut PQW ialah 50 darjah. Hitungkan nilai sudut TSW. Sudut TSQ sama dengan 36 darjah kerana sudut di antara perentas dan tangent 36 darjah adalah sama nilainya dengan sudut pada tembereng selang-seli yang dicangkum oleh perentas tersebut. Begitu juga dengan sudut WSQ sama dengan 50 darjah kerana sudut di antara perentas dengan tangent 50 darjah sama nilainya dengan sudut pada tembereng selang-seli yang dicangkum oleh perentas tersebut. Sudut TSW sama dengan 36 darjah tambah dengan 50 darjah sama dengan 86 darjah. Murid-murid, ingat di sini, untuk menjawab soalan ini, murid-murid perlu mengetahui hubungan sudut yang dibentuk oleh tangent dan perentas dengan sudut dalam tembereng selang-seli. Senang, kan? Kita teruskan ke soalan 7. Dalam rajah di sebelah, O ialah pusat bulatan dan MN ialah tangent kepada bulatan. Diberi bahawa sudut LKN sama dengan 52 darjah dan sudut MLO sama dengan 136 darjah. Hitung nilai X. Sudut pada pusat bulatan, sudut LON, adalah 2 kali saiz sudut pada lilitan bulatan sudut LKN yang dicangkum oleh lengkok LN yang sama. Dengan itu, sudut LON sama dengan 104 darjah. Pada titik ketenjenan N, sudut ONM ialah 90 darjah. Jumlah sudut pedalaman segi 4, NOLM. Sudut X tambah 136 darjah tambah 104 darjah tambah 90 darjah sama dengan 360 darjah. Selepas melakukan operasi aritmetik, nilai X sama dengan 30 darjah. Soalan ke-8. Rajah ini menunjukkan bulatan berpusat di O. PQ ialah tangent kepada bulatan. Hitung nilai bahagian A, jejari bulatan dalam sentimeter. Bahagian B, panjang OP dalam sentimeter. Bahagian C, luas segitiga OPQ dalam sentimeter persegi. Pada titik ketenjenan Q, sudut OQP ialah 90 darjah. Segitiga OQP ialah segitiga bersudut tegak. Sebelum kita menghitung nilai jejari bulatan, kita labelkan jejari bulatan dengan huruf X. Seterusnya, kita akan menggunakan teorem Pythagoras bagi menghitung nilai jejari bulatan. Panjang PO ialah 8 tambah X sentimeter.
Panjang PQ ialah 12 cm. OQ ialah X cm. Dengan itu, kurungan 8 tambah X tutup kurungan kuasa 2 sama dengan 12 kuasa 2 tambah X kuasa 2. 64 tambah 16X tambah X kuasa 2 sama dengan 144 tambah X kuasa 2. Lakukan operasi aritmetik. X sama dengan 5. Maka dengan itu, jejari bulatan sama dengan 5 cm. Dengan merujuk kepada rajah, didapati OP sama dengan OR tambah RP. OP sama dengan 8 cm tambah 5 cm bersamaan dengan 13 cm. Segitiga OPQ ialah sebuah segitiga bersudut tegak. Luas segitiga OPQ boleh dihitung dengan menggunakan rumus luas segitiga, iaitu 1/2 darab panjang tapaknya PQ darab tingginya QO. Luas segitiga OPQ sama dengan 1/2 darab 12 darab 5 bersamaan dengan 30 cm persegi. Soalan terakhir. RTP dan STQ ialah tangen sepunya kepada dua bulatan berpusat di A dan B dengan jejari berukuran 3 cm dan 5 cm masing-masing. Jika nisbah ST kepada TQ sama dengan 1/3 dan RT sama dengan 4 cm. Hitungkan bahagian A panjang QT, bahagian B panjang AB. Apa kata untuk soalan terakhir ini? Murid-murid cuba jawab soalan ini secara bersendirian tanpa bimbingan cikgu. Kita akan semak bersama-sama selepas ini. Jawapan yang betul ialah QT sama dengan 12 cm. Panjang AB sama dengan 18 cm. Adakah murid-murid mendapat jawapan yang betul? Tahniah cikgu ucapkan kepada murid-murid yang mendapat jawapan yang betul. Kepada murid-murid yang tidak berjaya, jangan putus asa. Marilah kita semak jalan penyelesaian bersama-sama. Titik P, Q, R dan S adalah titik ketenjenan. Segitiga ART dan segitiga AST adalah kongruen. Panjang RT sama dengan panjang ST bersamaan dengan 4 cm. Segitiga BQT dan segitiga BPT adalah kongruen. Panjang QT sama dengan panjang PT. Segi 4 ARTS dan segi 4 BQTP adalah serupa. Nisbah ST kepada TQ sama dengan 1/3. Gantikan ST dengan 4 dan lakukan operasi aritmetik. TQ sama dengan 12 cm. Dengan merujuk kepada rajah, garis lurus AB sama dengan AT tambah TB. Langkah pertama, kita perlu menentukan panjang AT dan TB. Panjang AT boleh dihitung dengan menggunakan teorem Pythagoras. AT kuasa 2 sama dengan 3 kuasa 2 tambah 4 kuasa 2. Dengan mengenakan punca kuasa 2 pada kedua-dua belah persamaan, AT sama dengan 5 cm. TB kuasa 2 sama dengan 12 kuasa 2 tambah 5 kuasa 2. TB sama dengan 13 cm. Panjang AB sama dengan 5 cm
tambah 13 cm bersamaan dengan 18 cm. Baiklah, murid-murid. Kita sudah sampai ke penghujung untuk sesi hari ini. Mari kita imbas kembali kandungan pembelajaran sebentar tadi. Kita telah pelajari yang pertama, tangen kepada bulatan adalah berserenjang dengan jejari yang melalui titik ketangenan. Yang kedua, suatu tangen yang melalui titik ketangenan membentuk sudut di antara tangen dan perentas adalah sama dengan sudut dalam tembereng selang-seli yang dicangkum oleh perentas itu. Dan yang ketiga, tangen sepunya. Segitiga OAB dan segitiga OCB adalah congruent. Cikgu Gan berharap murid-murid dapat membuat lebih banyak latihan sama ada berpandukan buku teks ataupun mana-mana buku rujukan untuk memantapkan kemahiran diri bagi kandungan pembelajaran hari ini. Cikgu Gan ucapkan selamat maju jaya kepada semua murid. Sehingga kita berjumpa di lain masa. Sekian. Terima kasih.